Assalamualaikum. Saya Aulia Kaisar Hanani, pengacara PES TV, Division PES, Institut Kebaya, Kuala Terengganu. Pada hari ini, 11 November 2019, telah diadakan himpunan ringkas SK Tengku Bayah Berselawat. Aktiviti berselawat tersebut telah dipimpin oleh Ustaz Wan Badrul Hisham bin Wan Mat Ali. سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قنت يا وجه السرور صلى الله على أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور صلى الله على يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين صلى الله على Himpunan diakhiri dengan bacaan doa yang dipimpin oleh Muhammad Fateh dari kelas 5 Istiqomah. Sekian, saya melaporkan untuk PES TV. PES TV, saluran informasi.
anda. Jumpa lagi. Bye. Best TV. Goodbye.